afternoon. Good afternoon. I'm Azmin Ali from. Cakap bahasa Melayu lah. Ini versi Melayu dulu. Versi Melayu dulu. Versi Melayu dulu. Tring tring. Hello, selamat petang ya. Hello, selamat petang. Saya Zahari. Azmin. Saya Azmin Ali dari Jabatan Operasi Kilang Bateri. Ya, hai. Saya Karus dari Jabatan Customer Service Swift Logistik. Boleh saya bantu? Nah, okey, bagus. Okay, terima kasih.